Hibah ni berpindah waktu hidup sahaja. Dia tak boleh berpindah selepas mati. Waktu hidup sahaja. Wasiat hanya pindah selepas mati. Oleh kerana wasiat ini berpindah harta selepas kematian, maka Allah letakkan atau Islam letakkan dua syarat. Pertama, wasiat ini tak boleh diberikan kepada ahli waris yang berhak. Sebab apa? Sebabnya ahli waris berhak ni dah dapat bahagiannya daripada faraid. Jadi dia tak boleh kita top upkan lagi dengan wasiat. So wasiat ni kepada ahli waris yang bukan berhak, yang tidak berhak ataupun yang bukan ahli waris. Seperti maksudnya madrasah, masjid dan sebagainya, itu adalah amal jariah. Syarat kedua ialah tak boleh lebih daripada sepertiga harta keseluruhan. Dua per tiga perlu pergi kepada ahli waris. Waktu hibah pula, hibah ini kita tak ada had. You can give away how many you want to how to who you want. Yang pemberi hibah dan penerima hibah ni mesti hidup waktu hibah tu berjalan. Kalau salah seorang meninggal dunia, katakan penerima hibah meninggal dunia sebelum hibah ni dapat dilaksanakan, maka tak sah. Sebab apa? Penerima dah tak ada, dah mati. So hibah pecah dua pula. Hibah can be on the spot. Satu lagi hibah ialah delayed hibah. Jadi janji pada Allah, ya Allah, aku janji, aku bernazar, aku nak serahkan duit ini kepada Fulan bin Fulan pada tarikh sekian-sekian. Right? Sampai masa sedemikian, maka automatik berpindah milik. Sama ada kita suka atau tak suka, berpindah milik. Tapi before the time comes, kan, kita nak ubah fikiran, boleh. Jadi kena tebus janji dia tersebut, kena tebus nazar dia, kena bayar kafarah. Barulah nazar itu terbatal. Kalau kita nak buat ini, sebaiknya bertulis dan bersaksi.